Syarikat tempatan bangunkan full mission simulator pesawat FA-50. Program Industrial Collaboration Program ICP yang ditawarkan oleh Korea Aerospace Industry KAI sekiranya ia berjaya memenangi tender bagi pesawat fleet LCA Tentera Udara Diraja Malaysia adalah amat menyeluruh dan mampu melonjakkan keupayaan teknologi tempatan. Memetik daripada sumber portal pertahanan Defence Security Asia, cadangan Industrial Collaboration Program ICP oleh Korea Aerospace Industry dengan kerajaan Malaysia sekiranya negara memilih FA-50 Block 20 sebagai pesawat fleet LCA. Nampak gayanya, tawaran yang disediakan adalah sangat menarik. Menurut Ketua Pegawai Kewangan Kemalak Sistem Sdn Bhd Major Besara Muhammad Iswandi Muhammad Sharif, antaranya syarikat tempatan yang akan menerima kesan positif daripadanya adalah Ikramatik Sistem Sdn Bhd. Syarikat tempatan Ikramatik Sistem yang ditubuhkan pada tahun 1998 itu sebenarnya dikenali dan berpengalaman di dalam bidang simulator penerbangan dan telah berjaya membangunkan simulator pesawat serta helikopter kepada kerajaan Malaysia. Untuk full mission simulator, syarikat Ikramatik Sistem berjaya melepasi piawaian dan tapisan yang ketat untuk menjadi antara global supply chain untuk KAI bagi program simulator. Bukan sahaja terhad kepada simulator pesawat pejuang, tetapi turut merangkumi platform lain seperti helikopter, unmanned aerial vehicle, UAV dan lain-lain di masa hadapan, kata Muhammad Iswandi kepada Defence Security Asia baru-baru ini. Kemalak Sistem merupakan rakan perunding tempatan bagi syarikat KAI untuk program ICP terbabit. Memandangkan bilangan pengguna-pengguna pesawat FA-50, T-50 di seluruh dunia semakin meningkat, maka ia telah menyediakan peluang juga kepada syarikat tempatan untuk memasarkan full mission simulator pesawat itu yang dibangunkan oleh syarikat tempatan kepada pelanggan-pelanggan yang lain. Di Asia Tenggara sahaja, pesawat-pesawat FA-50 dan T-50 digunakan oleh tentera-tentera udara Thailand, Filipina dan juga Indonesia. Syarikat KAI menawarkan pesawat FA-50 Block 20 bagi pertimbangan Kementerian Pertahanan dan Tentera Udara Diraja Malaysia untuk program perolehan 18 buah pesawat fighter lead-in trainer Light Combat Aircraft Fleet LCA. Syarikat KAI daripada Korea Selatan merupakan gergasi aero angkasa dan pertahanan daripada Korea Selatan. Selain pesawat FA-50, T-50 yang dibangunkannya dengan kerjasama konglomerat pertahanan terkemuka Amerika Syarikat Lockheed Martin, KAI juga sedang membangunkan pesawat pejuang generasi 4.5 dikenali dengan nama KF-21 Boramae. Untuk tender 18 buah pesawat fleet LCA-2DM, KAI bersaing dengan beberapa syarikat pembuat pesawat pejuang yang turut menyertai persaingan bernilai RM4 bilion untuk mengekalkan pesawat jenis itu kepada negara. Kerajaan dijangka mengumumkan pemenang pada pertengahan tahun hadapan. Di antara syarikat lain yang menyertai tender Kementerian Pertahanan itu termasuklah usaha sama di antara syarikat Pakistan Aeronautical Complex Chengdu Aircraft Industry Group yang menawarkan pesawat JF-17 Hongdu L-15B Katic daripada China, Hindustan Aeronautics Limited HAL dengan pesawat Tejas, Yakolev dengan pesawat Yak-130, Leonardo dengan pesawat M-346, Sub Gripen, Boeing T-7 Red Hawk dan Robosoron Export menerusi pesawat MiG-35. Program ICP yang ditawarkan oleh KAI sekiranya ia berjaya memenangi tender bagi pesawat fleet LCA-2DM adalah amat menyeluruh dan mampu melonjakkan keupayaan teknologi tempatan. Selain pemindahan teknologi pembangunan full mission simulator pesawat FA-50 itu, syarikat KAI juga menawarkan untuk mewujudkan final assembly line bagi pesawat FA-50 serta MRO Maintenance, Refurbishment and Overhaul di Malaysia. Nampak gayanya seperti KAI begitu yakin bakal memenangi tender tersebut. Apapun, sama-sama kita nantikan pesawat manakah yang akan terpilih. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan terhadap channel kecil anak tempatan. Terima kasih kerana menonton. Salam kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.